Ditulis, diarah dan dilakonkan sendiri oleh Sylvester Stallone, The Expendables sebagai kontribut kepada filem-filem blockbuster era 80-an dan 90-an. Diberisi pelakon aksi baru dan lama untuk bercakap tentang filem ini, Gala TV Plus menjemput penulis blog yang tidak asing lagi, Ajami Hashim. Silakan Ajami. Hai. Okey Ajami. Kepada mereka yang belum menonton filem ini pun, kita tengok kepada poster dan juga trailer, sememangnya filem ini membariskan pelakon-pelakon aksi yang kita boleh cakap veteran jugalah sebab kita ada Stallone, kita ada Jet Li, kita ada Mickey Rourke. Jadi untuk Ajami, adakah filem ini berjaya mengembalikan nostalgia filem-filem aksi klasik? Ya, sudah tentu dan di samping itu ia juga seolah satu macam Omar Raja kata tribute ataupun homage kepada pelakon-pelakon veteran dan boleh katakan pelakon tua lah. Pelakon tua Hollywood yang kembali beraksi di layar perak. Dan mungkin bezanya kali ini digadingkan dengan pelakon-pelakon aksi hari ini yang popular macam Jason Statham kan? Ada juga di situ. Okey, dan kalau kita tengok pun barisan dengan barisan artis ternama dalam satu filem, dia mungkin boleh jadi satu kekurangan ataupun kelebihan buat filem tu sendiri. Dan untuk filem ni, adakah ia menjadi kelebihan atau kekurangan? Pada pendapat saya, bila ramai sangat barisan bintang yang terkenal dalam sebuah filem yang sebelum ini mereka adalah seolah one man show dalam filem masing-masing ya, digabungkan dalam sebuah filem jadi sangat seolah bonus kepada penonton kerana kita dapat menonton sekelompok hero-hero ni. Walaupun ada yang tua, ada yang baru. Cuma mungkin apabila dah ramai sangat hero dalam satu filem, kita seolah hero-hero ni antara mereka berebut limelight nak kot. Macam seolah sekejap lagi Jet Li nak keluar, sekejap lagi Stallone nak keluar kan. Jadi mungkin itu jelah kekurangannya. Kekurangannya di situ. Okey, dan bagaimana pula dengan plotnya? Sebab katanya pun filem aksi kan. Jadi kadang-kadang tak ke mana-mana. Tapi manalah tahu mungkin filem ni sukar dijangka. Macam mana pada Ajami? Sangat-sangat. Sama je sebenarnya. Tidak sukar dijangka. Bagaimana? Sebab filem aksi begini dia mesti ada rencah ratus je lah. Macam aksi kejar-mengejar misalnya. Tembak-menembak misalnya. Tapi dalam filem yang saya rasa suka ialah banyak sangat babak di mana diacukan pistol tawanannya. Penjahat acukan pistol kepada tawanan dan hero ni nanti akan melamatkan. Melamatkan sehingga tunggu bila dia nak selamatkan tu. Tiba-tiba keluar. Jadi boleh kata tiba-tiba jadi macam komedi juga lah. Sebab kita boleh anggap dia macam humor juga cerita ni. Okey. Dan peranan Sylvester Stallone sendiri sebagai Barney Ross ya. Sebab sebelum ni dia memang sinonim dengan Rambo dia, dengan karakter Rambo dia. Dan untuk The Expendables ni, adakah dia karakter Rambo tu masih tebal dalam diri dia atau macam mana? Secara pribadi saya rasakan macam Stallone dalam filem ni tak berapa menyerlah sebenarnya. Yang lebih menyerlah saya rasa ialah Jason Statham yang memakulkan watak Lee Christmas ya. Kerana watak yang lebih bulat saya rasa dan juga kemunculan Mickey Rourke sebagai tool dalam filem ni walaupun tak terlibat dengan aksi lebih menonjol daripada Stallone. Oh itu sendiri. Dan kemunculan Arnold Schwarzenegger dalam filem ni sebab kalau tengok pun dia keluar pun macam sekejap je kan, beberapa minit je. Di awal cerita. Jadi apa relevannya dia ada di situ atau mungkin dia macam saya rasa Schwarzenegger dan juga Bruce Willis di awal cerita ni hanyalah sebagai bonus dan juga menarik diletakkan di poster, di trailer untuk menarik penonton datang ke panggung kerana mereka ada dalam filem tu. Padahal mereka cuma cameo kecil sahaja. Dan saya rasa kemunculan mereka ni pun saya dengar dibaca di internet, lakonan mereka tu adalah dibikin selepas filem tu siap. Ditambah babak tersebut. Di mana sebab ada Bruce Willis dan juga Stallone. Dan apa dia perkara yang terbaik tentang The Expendables ni? Saya rasa kelebihan yang sangat untuk filem ni ialah kerana kemunculan kembali watak-watak hero-hero tua ni ke layar perak. Yang saya rasa hari ni kita dah ditambah diperkenalkan banyak hero-hero baru yang banyak menggunakan CGI. Yang dibantu oleh CGI. Dan saya rasa mereka ni kembali dan saya rasa digalakkan buat sequel lagi lepas ni. Jadi, itu kelebihannya filem ni. Jadi agaknya mungkin ada ke sequel ke tak untuk filem ni? Kalau boleh buatlah banyak lagi sequel. Kerana dia aksi dia sangat Okey. Okey. Dan Tomatometer memberikan 44% untuk filem ni. IMDb pula memberikan 8.5 per 10. Metacritic 45%. Sebab kalau kita tengok pun dia macam ada yang tinggi ada rendah tapi sederhanalah kalau kita cakap kan. Dan untuk Ajami. Secara pribadi saya rasa saya kena beri 3.5 bintang daripada 5 bintang kepada hero-hero tua ni. Sebab dia muncul kembali nostalgia bagi kita semua. Baiklah. Baiklah Ajami, terima kasih kerana bersama kami di Gala TV Plus dan Gala TV Plus berehat sekali lagi.